kita ni zaman jual. Memang jual. Memang jual. Jual di Pasar Karat. Selamat datang ke Pasar Karat Kuala Lumpur. Stalin Street. Check it out. Jual di Pasar Karat. Selamat datang ke Pasar Karat Kuala Lumpur. Stalin Street. Check it out. Ambil sini, bagi sana nampak. Ha. Okey. Ha, terima kasih. Ambil sana bagi sini. Tak ingat dia cakap saja, dia tak tahu. Orang barang. Ambil sikit member. Kalau buka tu tertangkap. Ini dah 2 hari.
barang Yeah.